Alhamdulillah, saya mula secara senyap-senyap menyokong gerakan Islam, menyokong PAS lah. Jadi daripada awal saya memang tak apa setuju, sebab saya semasa universiti dulu saya lebih banyak kepada percaya kepada sistem sosial demokrat yang banyak diamalkan oleh negara-negara Eropah, Skandinavia, Denmark semua, sosial demokrat. Lepas tu apabila saya bekerja, saya menyokong sistem ekonomi campuran, mix ekonomi. Masa itu memang Kerajaan Barisan Nasional menjalankan dasar ekonomi campuran, mana kerajaan dan swasta bersama-sama terlibat dalam sektor ekonomi. Dan selepas saya bersara, saya banyak terlibat dengan ekonomi Islam. Saya banyak bergiat dengan muamalat syariah Islam berdasarkan buku Imam Malik, iaitu Mazhab Maliki, yang mana Imam Malik telah duduk di Madinah. Buku tu banyak menceritakan bagaimana orang Madinah menjalankan ekonomi dia. Itu sebagai asasnya. Asas ekonomi Islam ni adalah berdasar kepada duit dinar dan dirham, iaitu apa ni, mata wang syariah yang digunapakai oleh negara Islam sehingga tahun 1920 apabila Empayar Osman dikalahkan oleh kuasa-kuasa barat. Jadi pengalaman-pengalaman saya di Kementerian itu telah mengajar saya bahawa hanya selepas tahun 1990 saya mendapati bahawa UMNO BM ni telah banyak menyelewer, khususnya apabila banyaknya penswastaan dia buat, kerana masa itulah mereka telah mengayakan kroni-kroni mereka. Saya tak berapa setuju, sebab itu saya tak nak apa ni, sebab sejak dulu lagi memang saya, diorang cuba mendapatkan saya bergiat dalam UMNO, dan usaha-usaha telah dibuat untuk membolehkan saya bersara di bawah konsep kepentingan negara, dan saya telah diminta untuk mengambil jawatan dalam Perenas, tapi semua saya tolak sebab hati saya dah memang gerakan Islam, hati saya kepat. Tapi saya tunggu di kerjaan sehingga saya berpencen tahun 2001. Alhamdulillah saya pencen dalam Jusa B. Alhamdulillah pencen pun banyak, dan selepas itu saya masih menduduki satu lembaga, ahli lembaga pengarah, satu syarikat kerja negeri Pahang, yang mana yang saya tubuhkan supaya dapat pengurusan dibuat secara profesional. Alhamdulillah syarikat tersebut saya menjadi ahli lembaga pengarah selama 17 tahun. Lepas itu apabila dia dapat saya bergiat dalam PAS, saya tidak dilanjutkan lagi. Tak apalah, itu hak mereka. Dan sungguh pun saya tahu allowance dia memang lumayan. Saya dapat lebih kurang RM100,000 satu tahun. Dia bayar, syarikat ni banyak dia bayar. Sebab saya bukan pengarah eksekutif, saya pengarah bebas.